Hai, Assalamualaikum, bersama Cik Na lagi hari ni dalam YouTube channel dari Dapur Cik Na. Okey, hari ni Cik Na nak kongsikan satu resipi yang agak mudah, iaitu resipi ketam masak telur masin. Tapi sebelum tu, biasalah nak promote sikit kepada sesiapa yang masih belum subscribe dari Dapur Cik Na, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi bagi video yang terbaru. Kalau hampa suka video ni, jangan lupa like, hampa komen dan juga hampa share. Okey, tak mau cakap banyak, jom Cik Na tunjukkan bahan-bahan yang Cik Na akan gunakan pada hari ini untuk buat ketam masak telur masin. Okey, bahan-bahan dia Cik Na menggunakan lebih kurang 5 ekor ketam nipah. So yang ni ketam nipah ni Cik Na dah cuci bersih-bersih dengan menggunakan asam jawa dan juga sedikit tepung lah. So yang bestnya hari ni ketam ni memang Cik Na tangkai sendiri. Memang ketam fresh lah. Nampak tak? Susah ni nak dapat ketam nipah ni. Okey, lain-lain bahan yang kita gunakan. Okey, lebih kurang 4 biji kuning telur masin dan 1 biji telur putih telur masin lah. Macam tu. So nanti kita akan lenyek-lenyekkan lah. Yang ni butter lebih kurang 2 sudu besar butter. Okey, yang ni bahan-bahan untuk menumis. Saya dah menggunakan 4 ulas bawang putih, lebih kurang 3 tangkai cili padi dan juga 2 tangkai, orang panggil ni daun kari. Allah, lupa pula nak sebut. Okey, yang ni tepung jagung lebih kurang 5 sudu besar. Cik Na akan salutkan dengan tepung dengan ketam nantilah. Sebelum kita goreng, so kita salutkan ketam kita dengan tepung jagung. Okey, 1/3 cup susu cair. Ikutlah nak guna brand-brand apa pun tak kisah. Jadi susu pula dah. Jadi susu cair. Okey, sedikit Maggi cukup rasa dan minyak lah macam biasa untuk menggoreng. Okey, so bahan-bahan kita dah tahu. Jom kita start masak. Okey, so Cik Na pun dah ready nak masak. Okey, untuk first Cik Na akan cincang bawang putih ni dululah. So untuk cili ni Cik Na just potong serong-serong macam tu lah. Kalau hampa suka pedas lebihkan. Tak ada masalah. Masak ni kita masak ikut cita rasa kita. Jangan ikut cita rasa jiran sebelah rumah kita pula. So kita tak kena dengan selera kita. Okay, so kita ketepikan. Okay, so telur masin ni Cik Na akan lenyekkan lah. Memang senang je menu ni. Lenyek je sampai hancur. Cik Na sajalah guna yang telur putih sama tu sebab nak bagi dia ada rasa masin-masin sikit dalam kita punya masakan tu. So kita tak perlulah nak tambahkan garam. So bagilah dia ada ketul-ketul sikit yang besar-besar tu. Tu yang sedap tu bila kita nak makan nanti. Okey, so kita ketepikan dulu. Okey, so untuk ketan ni Cik Na akan perapkan dengan sedikit Maggi cukup rasa, sikit je nak bagi dia rasa. Lepas tu kita akan masukkan tepung jagung. Yang ni untuk menggoreng lah. So kita sebatikan dulu. Ni kalau hampa nak guna ketam biasa pun tak ada masalah. Tapi hari ni Cik Na ada ketam ni, so special sikit lah. Okey, kemudian kita masukkan tepung jagung. Okay. Masuk dulu sikit. So make sure dia punya badan-badan ketam ni semua digaul dengan tepung jagung ni. So nanti dia akan crunchy sikit kita punya ketam tu. Okey, so dah siap. Bolehlah kita start menggoreng ketam ni. Jom. Okey, kita panaskan kuali. Masukkan minyak. So ketam ni kita goreng dia tak perlu lama lah sebab ketam kan cepat masak. So bila dia dah bertukar color, dah jadi kemerah-merahan tu, boleh angkat dan toskan sebab nanti kita nak goreng pula bersama dengan dia punya sos tu nanti. Sos ke kuah dah, tak apalah. Apa-apa pun sama je. Okey, so minyak kita pun dah panas. So kita boleh start menggoreng. Bismillahirrahmanirrahim. Dia bunyi tu maksudnya minyak kita dah panas lah.
Okey, so sekarang ni kita nak buat dia punya sos. So cik nak akan panaskan kuali. Okey, so kuali pun dah panas. Untuk first kita cairkan mentega dulu. Okey. Okey. Dan cik nak akan tumiskan bawang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Tumiskan bawang putih bersama dengan daun kari. Okey, so aroma daun kari ni yang akan bagi kita punya masakan tu wangi meletup-letup lah. So, saya masukkan 2 tangkai. Daun kari banyak kat belakang rumah. Tepi rumah. Kita guna je. Okay. So, masak sehingga apa? Dia punya bawang tu sedikit garing lah. So, dia dah tukar kuning tu. Boleh kita masukkan kita punya susu. Kalau hampa ada kat sini memang apa boleh bau lah. Dia punya wangi dia tu, aroma daun kari ni. Teliuk. Tiba. Dan rasa lapak nasi tu. Okey, bawang pun dah garing. So, saya nak masukkan susu. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan susu. So, kalau hampa nak bagi berkuah lagi, hampa boleh lebihkan susu lah. So, yang ni cik nak tak maulah berkuah sangat, macam nak kering-kering sikit. Okey, tunggu sehingga mendidih. Okey, dah mendidih dah. Nampak dah mendidih. Cik nak akan masukkan kita punya hero ni. Hero ke? Hero no. Hero dia ketam. Ni di heroin lah. Masuk je. Okey. Cik nak masukkan sedikit gula perang, nak balancekan dia punya rasa lah. Sikit je. Ya Allah, sedapnya. Sedapnya empuk, oi. Boleh masukkan kita punya ketam. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk je semua. Senang. So, kita kacau.